Asia merupakan sebuah benua yang bukan sahaja luas tapi juga sangat kaya dengan kepelbagaian budaya, adat resam dan tradisi turun-temurun yang masih diamalkan hingga ke hari ini. Dalam kalangan negara-negara Asia, Malaysia dan China menonjol sebagai dua buah negara yang memiliki identiti budaya tersendiri dan unik. Walaupun terpisah dari segi geografi, kedua-duanya memainkan peranan dalam mencorak landscape budaya serantau. Dalam Persembahan video ini, kita akan menyelami dan membandingkan secara mendalam tiga aspek penting dalam kehidupan masyarakat kedua-dua negara iaitu nilai budaya, bangsa dan agama. Melalui perbandingan ini, kita akan dapat melihat bagaimana sejarah sistem sosial dan kepercayaan bentuk corak kehidupan harian rakyat Malaysia dan China. Semoga perbandingan ini dapat membuka minda kita tentang keindahan dan keunikan perbezaan budaya serta bagaimana kepelbagaian itu menjadi kekuatan dalam membina hubungan antara tamadun. Sejarah ringkas antara kedua negara. Malaysia mempunyai sejarah yang panjang dan kaya. Bermula sejak zaman kerajaan awal seperti Langkasuka, Sriwijaya dan paling terkenal adalah Kesultanan Melaka pada abad ke-15. Melaka berkembang sebagai pusat perdagangan penting di Asia Tenggara kerana kedudukan yang strategik. Namun bermula abad ke-16, Malaysia dijajah oleh kuasa asing secara berperingkat iaitu Portugis pada tahun 1511, Belanda pada tahun 1641 dan akhirnya British 1824. Penjajahan ini membawa banyak perubahan kepada struktur sosial dan ekonomi Malaysia termasuk kemasukan imigran daripada China dan India. Selepas Perang Dunia Kedua dan pendudukan Jepun, gerakan kemerdekaan semakin kuat dan akhirnya Malaysia mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Hari ini Malaysia dikenali sebagai negara berbilang kaum dan budaya yang hidup secara harmoni. Mengenai negara China pula, China merupakan salah satu tamadun tertua di dunia dengan sejarah lebih 4,000 tahun bermula sejak dinasti, dinasti Xia dan Shang. Tamadun China berkembang pesat melalui destinasi terkenal seperti Qin, Han, Tang, song yang membina asas kebudayaan falsafah dan teknologi yang masih berpengaruh hingga kini dinasti terakhir iaitu Qing berakhir pada tahun 1912 apabila sistem beraja digantikan dengan republik namun selepas melalui perang saudara dan penjajahan Jepun parti komunis Cina mengambil alih kuasa dan menubuhkan Republik Rakyat Cina pada 1 Oktober 1949 di bawah pimpinan Mao Zedong hari ini Cina telah bangkit sebagai kuasa dan kuasa ekonomi dan geopolitik dunia sambil mengekalkan elemen penting budaya tradisionalnya dalam kehidupan moden. Malaysia terkenal sebagai negara berbilang kaum, agama dan budaya. Nilai budaya di Malaysia terbina daripada gabungan tradisi Melayu, Cina dan India dan pelbagai etnik pribumi di Sabah dan Sarawak. Walaupun berbeza latar belakang, rakyat Malaysia hidup bersama secara harmoni kerana adanya nilai-nilai murni yang dikongsi bersama iaitu umat menghormati. Rakyat Malaysia diajar sejak kecil untuk menghormati orang-orang yang lebih tua, guru, jiran dan mereka yang boleh dan serta agama dan kaum. Toleransi dan keharmonian. Dalam masyarakat majmuk, toleransi menjadi asas penting untuk mengekalkan keamanan. Kita meraihkan perayaan seperti Hari Raya, Tahun Baru Cina, Dipawali dan Krismas secara bersama. Tiga, mafakat dan gotong royong. Budaya tolong menolong dan bekerjasama jelas kelihatan dalam kehidupan kampung dan bandar. Contohnya ketika kenduri atau bencana alam. Seterusnya, kesopanan dan budi bahasa. Sikap lemah lembut dan berbudi bahasa dianggap sebagai lambang budaya Malaysia, terutamanya dalam percakapan seharian. Nilai-nilai ini tidak hanya diajar dalam keluarga dan sekolah, tetapi juga dipupuk melalui media, agama dan dasar negara. Ia menjadikan Malaysia unik dan disanjung sebagai contoh perpaduan kepelbagaian. Dari sudut negara Cina pula, budaya Cina banyak dipengaruhi oleh ajaran falsafah lama khususnya konfesionisme, teonisme dan buddhisme Nilai-nilai ini telah diamalkan beribu tahun lamanya dan masih kuat dalam masyarakat moden hari ini. Iaitu satu, Filipiti, taat kepada ibu bapa dan menghormati orang tua merupakan nilai paling utama dalam budaya Cina. Anak-anak dianggap bertanggungjawab menjaga ibu bapa apabila mereka tua. Pendidikan dan pencapaian. Pendidikan dipandang sangat tinggi oleh masyarakat Cina dan percaya bahawa kejayaan ekonomi adalah jalan kepada kehidupan yang lebih baik dan membawa meruah kepada keluarga kolektivisme dan keharmonian sosial. Berbeza dengan budaya barat yang lebih individualistik, rakyat Cina cenderung mengutamakan kumpulan dan keharmonian bersama sama ada dalam keluarga atau organisasi. Kerja dan disiplin, masyarakat Cina terkenal dengan sikap rajin, tahan lasak dan sanggup bekerja keras demi masa depan yang lebih baik. Walaupun Cina kini pesat membangun dengan kemudian dan teknologi, nilai-nilai tradisi ini masih lagi menjadi panduan dalam kehidupan harian, perniagaan dan pendidikan. Dari segi bahasa pula, Malaysia merupakan sebuah negara yang unik dari segi linguistik kerana kepelbagaian etnik dan sejarah penjajahan telah membentuk satu landskap bahasa yang sangat kaya dan pelbagai. Bahasa Melayu atau bahasa Malaysia diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan namun ia wujud bersama bahasa-bahasa lain yang digunakan dalam kehidupan seharian. Pertama, Bahasa Melayu iaitu bahasa rasmi negara digunakan dalam pentadbiran, pendidikan, media dan urusan rasmi. Ia menjadi lambang perpaduan rakyat Malaysia kedua bahasa Inggeris pula digunakan secara meluas khususnya dalam bidang pendidikan tinggi, perniagaan dan sektor swasta. Ini kesan langsung daripada penjajahan British yang berlangsung selama 150 tahun. Bahasa ibunda kaum lain seperti Mandarin, Tamil, Cantonese, Hokkien dan Teochew Tio masih digunakan dalam komuniti masing-masing terutama dalam pendidikan sekolah vernakular dan urusan keluarga. Malaysia juga terkenal dengan selang unik dan campuran bahasa dikenali sebagai bahasa rojak. Contohnya ayat seperti eh, you sudah makan ke belum? Lah, Why like that one yang menggambarkan adaptasi budaya antara dalam komunikasi seharian. Bahasa di Malaysia bukan sekadar alat komunikasi, ia juga simbol identiti nasional, dan penerbaan budaya antara kaum. Ia mencerminkan pelbagai, bagaimana rakyat Malaysia boleh berinteraksi dalam memahami antara satu sama lain walaupun berlainan bahasa ibunda. Bahasa pula di China. China pula merupakan antara negara paling homogen dari segi bahasa rasmi namun sangat kaya dengan dialek dan variasi linguistik dalaman bahasa yang mendominasi dan dijadikan bahasa rasmi iaitu bahasa Mandarin atau dikenali sebagai Putonghua. Bahasa Mandarin adalah bahasa rasmi yang digunakan di sekolah, media kerajaan dan komunikasi rasmi. Ia berasaskan dialek Beijing yang dibangunkan selepas penubuhan Republik Rakyat Cina pada 1949 bagi menyatukan rakyat yang menggunakan pelbagai dialek. Di sebalik keseragaman rasmi terdapat lebih 200 dialek yang masih digunakan di pelbagai wilayah termasuk Cantonese, di selatan Cina, Hokkien, Hakka, Shanghai, His dan lain-lain. Penulisan bahasa Cina menggunakan sistem logogram yang kompleks tetapi sangat simbolik dan dan kaya dengan nilai sejarah. Aksara ini boleh dibaca oleh semua penutur walaupun sebutannya berbeza mengikut dialek. Bahasa Cina di di sini memainkan peranan penting dalam membentuk identiti nasional dan perpaduan melalui dasar pendidikan dan media. Kerajaan menekankan penggunaan bahasa Mandarin sebagai asas komunikasi bersama bagi lebih 1 bilion rakyat. Meskipun terdapat perbezaan logat dan sebutan, rakyat Cina umumnya berkongsi identiti linguistik yang kuat melalui bahasa Mandarin, sekaligus menjadikan bahasa sebagai alat penyatuan dan warisan budaya. Kita pergi pula pada agama. Uh, di Malaysia, dikenali sebagai sebuah negara yang berbilang agama di mana rakyatnya mengamalkan kepercayaan yang pelbagai dan penuh dengan toleransi dan saling menghormati. Perlembagaan Persekutuan Malaysia menetapkan bahawa agama Islam adalah agama Persekutuan. Tapi pada masa yang sama yang agama-agama lain juga turut bebas diamalkan oleh penganutnya. Islam merupakan agama majoriti dan diamalkan oleh hampir semua orang Melayu. Ia bukan sahaja aspek kepercayaan tetapi turut mempengaruhi cara hidup undang-undang syariah dan budaya masyarakat Melayu. Buddha, Hindu dan Kristian pula diamalkan oleh kaum lain. Misalnya, majoriti masyarakat Cina menganut agama Buddha, Taoisme dan Confucianisme. Manakala kebanyakan hidup masyarakat India pula menganut agama Hindu. Agama Kristian pula dianuti oleh sebahagian masyarakat Cina, India dan ramai etnik di Sabah dan Sarawak seperti Iban dan Kadazan Dusun. Malaysia juga mempunyai kumpulan minoriti yang menganut kepercayaan tradisional peribumi, Sikhisme dan agama Bahai. Kebebasan beragama dijamin dalam perlembagaan dan perayaan agama seperti Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Deepavali, Krismas dan Hari Wesak diraikan bersama oleh seluruh rakyat Malaysia dalam semangat perpaduan. Agama di China pula mempunyai sejarah dan agama yang panjang dan rumit namun berbeza dengan Malaysia. China secara rasmi merupakan negara sekular dan negara memegang prinsip kawalan terhadap kegiatan agama atas nama kestabilan sosial dan politik. Agama tradisional utama di China ialah Buddhism, Taoism dan Confucianism yang telah berakar umbi sejak ribuan tahun lalu. Agama-agama ini banyak mempengaruhi nilai budaya, seni bina dan amalan harian rakyat China. Terdapat juga kumpulan minoriti Muslim seperti etnik Uyghur di Xinjiang serta komuniti, komuniti Kristian dan Katolik walaupun kecil mereka tetap wujud di beberapa wilayah. Namun ramai rakyat Cina tidak menganut agama secara rasmi. Ini kerana pengaruh sistem pemerintahan komunis yang menekankan ateisme, terutamanya selepas revolusi kebudayaan pada 1960-an. Aktiviti agama di Cina dikawal oleh kerajaan melalui badan rasmi seperti State Administration for Religious Affairs. Rumah ibadat dan kegiatan agama perlu didaftarkan secara sah. Walaupun begitu, Unsur kepercayaan tradisional seperti sembah Tok Nenek, Feng Shui dan upacara keagamaan masih diamalkan dalam bentuk dan budaya warisan. Bukan semata-mata sebagai anutan agama formal. Okey, sebagai penutup, Malaysia dan China walaupun berbeza dari segi bahasa, sejarah, agama dan nilai budaya tetap menunjukkan bahawa kepelbagaian bukan halangan kepada keharmonian. Malah menjadi kekuatan untuk membina masyarakat yang lebih matang dan terbuka. Malaysia meraihkan kepelbagaian budaya dalam satu masyarakat yang majmuk manakala China mengekalkan tradisi dan warisan budaya dalam kerangka pembangunan pesat dan penyatuan nasional. Kedua-duanya menekankan pentingnya hormat identiti dan perpaduan dalam acuan diri masing-masing. Dalam dunia semakin global, memahami budaya negara lain bukan sahaja menambah ilmu tapi juga membuka ruang kepada toleransi, empati dan kerjasama antarabangsa. Semoga perbandingan ini bukan hanya untuk menambah pengetahuan, tapi juga menyemai rasa hormat terhadap keunikan setiap budaya. Sekian, terima kasih.